menurunkan pemain-pemain yang berpengalaman tentang pasukan Elephant Warrior, pasukan development yang dihormati Sukma Negeri Pahang. Bang Antoni, bang, Presiden Persatuan Negeri Daerah Kemaman Donan yang kita tunggu Boh jaga oleh semua Boh jaga komited minat-minat rapi dan pegawai yang bertugas bagi kejahatan daerah Kemaman ini. Kedaman 7 Invitational 2024 Senior lawan Junior, orang lama lawan TPNU. Dan lihat juga di kaca skrin kehadiran presiden baru Satuan Rugby Malaysia, Encik Amir Amri, hadir turun padang untuk menyaksikan lawanan akhir Kemaman 7s 2024. Dari itu saya akan membaca senarai pemain-pemain untuk pasukan Elephant Warrior pakai jersey warna putih ori. Bawah pusat bodoh. Jangan sih, dah lambai bangang. Kuanun Aiman Amin Jaidon. Kala pasukan ke rumah Kemaman Bayu di bawah sama-sama kita berikan tepukan untuk kedua pasukan yang akan bertanding di peringkat akhir draw. Izul Nakiuddin Nurdin, Muhammad Nasharuddin Ismail, Anas Afhamah bin Wan Muhammad Sabaruddin, Muhammad Farid bin Yahya, Syahrul bin Muhammad, Muhammad Amar Afiq bin Nokman, Muhammad Syafiq Ikmal bin Ibrahim, Muhammad Afizul Faiz bin Muhammad Lutfi, Muhammad Suhairi Effendi bin Muhammad Rahman, Muhammad Ikmal Hakim bin Zuraimi. Dan pemain terakhir untuk Muhammad Bayu ialah Muhammad Afiq bin Muhammad Zukri. Sukan Elephant Warrior berjaya menundukkan pasukan UPSI Eagles di perlawanan separuh akhir Cup setelah tadi. Antara pasukan tuan rumah, Kemaman Bayu menang dengan pasukan Mersing Junior RC. Sepak mula bakal dilakukan oleh pasukan Elephant Warrior. Pada yang tidak kenal dengan nama ini, ini ialah squad project Sukma Pahang. Bersama tidak ganas dengan kick off yang agak mengirukan daripada Elephant Warrior. Baik rakan yang dilakukan oleh Farid Yahya. Terus penalti untuk Kemaman Bayu. Kesalahan high tackle yang dilakukan oleh salah seorang pertahanan pasukan Elephant Warrior sebentar tadi. Biasa Nasharuddin Ismail. Bakal kita lihat aksi-aksi beliau mengemudi pasukan tuan rumah yang berjersi ungu ini. Terus keluar sepakan jauh daripada beliau untuk memastikan line out milik mereka. Tidak mahu terburu-buru saya kira kedua-dua pasukan ini bermain di pentas akhir, pentas juara, cari juara
Mamandang Sevens 2024. Menang line out. Sukan Kemang Bayu terus lakukan serangan yang tidak support. Terus pick up diambil oleh pemain ini. Cari support dan larian laju oleh pemain yang bertubuh besar. Cari support di bahagian tengah. Terus Nasruddin Ismail. Untuk main ini mendapatkan support. Namun betul di hadapan saudara Abdul Munim tertangkap knock on yang dilakukan oleh Nasruddin Ismail. Kon yang dikesan akan oleh saudara NASA sebentar tadi. Baik sebenarnya gerakan yang dimulakan oleh Suhairi Effendi. Mungkin betul di hadapan mata pengadil perlawanan saudara Munim. NASA terlepas bola dari genggaman. Scrum down milik Elephant Warrior. Anak muda dari Bumi Pahang. Harapan dengan abang-abang senior yang berpengalaman main di pentas akhir forfeit Kemaman Sevens 2024. Kita bersiaran langsung sepanjang satu hari ini daripada pagi di padang Polis Kemahiran Tinggi Mara Kemaman. Bisa mencari support dari Fendi. Masih lagi gagal jatuhkan dan mendapatkan start. Masih lagi Mohon Bayu menggang bola. Float mencari NASA. Kembali masuk dalam untuk Hafizul Faiz. Berikan kepada pemain ini. Laju Umar Izzul Nakyudin bin Nurdin. Dengan support yang datang daripada Nasruddin Ismail. Seal the deal untuk try pertama. Lawanan final milik Kemaman Bayu. 5-0. Mudah saja Nasruddin Ismail mencari sweet spot di goal post. Mudahkan proses sebagai conversion ini. Mudah saja. Dua mata tambahan untuk Kemaman Bayu. Syahrudin Ismail tinggi tendangan daripada beliau. Terlepas daripada genggaman. Advantage untuk Kemaman Bayu. Main advantage. Dan sepakan belakang daripada NASA mengharapkan supaya Hafizul Faiz dapat mengejar. Namun tahanan baik juga tunjukkan oleh Elephant Warrior. Walaupun dapat dilihat hampir 100% dominasi pasukan Kemaman Bayu sepanjang perlawanan ini. Baik pertahanan Elephant Warrior melalui pemain dengan scrum cap ini. Segi tidak jatuh ke tanah
lutut beliau dan berjaya juga sukan Elephant Warrior mendapatkan scrum down. Sekurang-kurangnya jaya dapatkan penguasaan bola lepas dominasi oleh pasukan Kemaman Bayu sepanjang 6 minit perlawanan akhir ini. Scrum down milik Elephant Warrior di tengah-tengah padang, namun ada kesilapan lakukan free kick untuk pasukan Elephant Warrior. Rangka serangan mencari pemain di ujung sini antaran jauh dengan support yang hadir di bahagian dalam, namun mudah saja jatuhkan Hafizul Faiz Muhammad Lutfi. Turnover terus, quick tap Hafizul Faiz. Sepak ke arah belakang berhadapan dengan last man untuk pasukan Elephant Warrior. Dan masih berjaya. Sayang, seribu kali sayang. Hampir saja dikalahkan oleh Hafizul Faiz tadi. Namun pertahanan baik ditunjukkan oleh main itu. Maafkan saya, dah tidak dapat mengesan sebenarnya nombor jersey pasukan Elephant Warrior. Sedikit menusuk sebenarnya warna yang digunakan dengan cuaca panas di bumi Kemaman pada petang ini. Tamat separuh masa pertama. Kemaman Bayu leading satu perfect converted try, 7 tanpa balas. Cakap-cakap di antara saudara Abdul Munim dan juga Suhairi Effendi tengah padang sebelum kita mulakan separuh masa kedua. Kick off oleh pasukan Tuan Rumah Kemaman Bayu melalui Nasharuddin Ismail. Hampir saja berjaya menangkap dan terus sepakan clearance di ruang kosong belakang. Berjaya tangkap oleh rakan sepasukan untuk terus larian dibuat dan adakah sudah sampai atau belum. Dah pun baik sebenarnya gerakan yang dilakukan agensi pasukan Elephant Warrior untuk mendapatkan mata. Namun sayang, seribu kali sayang. Pertahanan mantap yang ditunjukkan oleh
Nasharuddin Ismail membantu pasukan Kemaman Bayu daripada dipolusi pasukan Elephant Warriors pada tadi. Line out untuk Kemaman Bayu. Overshoot pula lontaran Farid Yahya setelah tadi. Terus serangan oleh Elephant Warrior. Sayang forward pass saya kira. Betul berjaya ditangkap oleh saudara Munim. Sekali lagi kita lihat forward pass yang dilakukan oleh pemain ini. Menghadapi pertahanan mantap yang datang meluru sebenarnya daripada jersi 24 pasukan Kemaman Bayu, Hafizul Faiz Muhammad Lutfi. Terus saja forward pass dikesan oleh referee untuk scrum down milik pasukan Kemaman Bayu. Akan baik NASA untuk Hafizul Faiz Muhammad Lutfi berlari cari lubang. Sih lagi Kemaman Bayu menghampiri try zone. Untuk terus try yang kedua melalui Syafiq Kemal, Ben Ibrahim ataupun Aisai. 12-0 setakat 4 minit di separuh masa kedua. Terbias pula sepakan konversyen daripada Asyarudin Ismail. Mata kekal lah Mohamad Bayu 12 Elephant Warrior 0. Melalui gerakan ini, baik larian yang dibuat oleh Fizul Faiz Muhammad Lutfi. Sebelum support yang datang, SI terus meluru mencari ruang kosong di bahagian kiri goalpost. Untuk try kedua, pasukan Kemaman Bayu. Ada cederaan yang dialami oleh salah seorang pemain Kemaman Bayu. Main jersi nombor 24 Hafizul Faiz Muhammad Lutfi. Go!
tumpukan. Lawanan scrum down kini milik pasukan Kemaman Bayu dalam line 22 meter teritori pasukan Elephant Warrior. Hampiri detik-detik akhir lawanan final ini. Sudah hampir pasti kejuaraan bakal disandang oleh pasukan jersi ungu ini. Terus Suhaire Effendi dengan step baik dan satu assist cantik daripada pemain jersi 21 pasukan Kemaman Bayu. Siapa lagi kalau bukan Suhaire Effendi bin Muhammad Osman. Lagi sepakan daripada Suhaire Effendi bijak dari ada larian daripada rakan pasukan untuk terus strike ketiga sebelum conversion disempurnakan oleh Nasharuddin Ismail untuk terus tamat perlawanan. Kejuaraan ataupun kejohanan Kemamanan Sevens 2024 milik pasukan Kemaman Bayu. Final score, Kemaman Bayu 19, adik-adik Elephant Warrior daripada Negeri Pahang 0. Sekian saja daripada kami dari Konti Rugby Online. Terima kasih di atas sokongan dan juga dorongan daripada anda semua. Jumpa lagi kita di lain kejohanan. Terima kasih.